أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم وعلى آله وصحابته ونحن معهم في كل لمحة ونفس عدد ما يسع الله أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah muslimin muslimat, sahabat-sahabat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar semua? Mudah-mudahan kita semua mendapat sentiasa berada di bawah payung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik, dalam kesempatan ini muslimin muslimat, sahabat-sahabat sekalian, kita ingin kongsikan beberapa perkara mengenai apa yang berlaku kepada kita pada ketika ini. Jadi di sini kita melihat dengan berlakunya peristiwa satu penularan wabak, yaitu pandemik COVID-19 melanda bukan saja negara kita, bahkan melanda seluruh umat manusia di seluruh dunia. Jadi kita sebagai seorang Islam, bagaimanakah kita menghadapi situasi ini? Maka muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai seorang individu muslim, seorang yang beragama Islam, maka kita tertakluk kepada setiap arahan ataupun nasihat daripada pakar-pakar ataupun pihak yang berautoriti bagaimana menghadapi situasi pada ketika ini. Jadi apa yang kita amat agak tersedih jugalah apabila negara kita ataupun para alim ulama kita telah mengambil satu inisiatif ataupun mengambil satu ijtihad yang mengeluarkan fatwa ataupun saranan kepada kita sebagai umat Islam di negara ini, yang mana memberikan kita satu arahan untuk kita mengelakkan diri daripada berkumpul, ataupun lebih spesifiknya yang melanda kepada kita adalah kita pada ketika ini kita disarankan untuk tidak solat berjemaah di mana-mana masjid dalam tempoh yang ditetapkanlah, yang mana untuk tujuannya adalah untuk kita mengawal agar virus COVID-19 ini tidak merebak kepada manusia yang lain ataupun kepada saudara-saudara kita yang lain. Baik, untuk perkara ini muslimin muslimat yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk kita berdepan dengan perkara ini kita perlu jelas. Janganlah kita hanya menuduh ataupun membuat tomahan kepada para alim ulama kita, para asatizah kita, mufti-mufti kita, para pemimpin kita juga secara melihat secara bagaimana mengatasi penularan virus ini. Maka kita perlu melihat bahwasanya perkara-perkara yang perlu kita ambil sebagai seorang individu muslim, sebagai seorang Islam, bahwasanya kita yakin dan percaya dengan pihak yang berautoriti ini. Kerana apa? Para asatizah dan mufti-mufti kita ini mengeluarkan satu hukum itu bukannya dengan suka-suka, kerana dilihat dari segi maqasid asy-syariah. Jadi apa yang kita bicarakan mengenai maqasid asy-syariah ini adalah, maqasid syariah ini adalah apa maksudnya, adalah hikmah ataupun tujuan bagi sesuatu hukum itu dijalankan, yaitu hukum syariah itu. Jadi pelaksanaan hukum itu, satu ketetapan itu atau fatwa itu tertakluk ataupun melihat kepada maqasid syariahnya, tujuan ataupun hikmah bagi setiap pelaksanaan sesuatu perkara itu. Contoh bagi kita yang disarankan untuk duduk diam di rumah ataupun bekerja di rumah. Jadi di sini para alim ulama berbincang dengan pihak yang berautoriti bahwasanya melihat untuk duduk di rumah ini adalah satu keperluan agar mudah-mudahan virus ini tidak menular ataupun semakin teruk merebak kepada saudara-saudara kita yang lain, yang akhirnya boleh membinasakan kehidupan kita. Baik, kita berbalik kepada maqasid syariah tadi, yang mana jika disebutkan dengan maqasid syariah ini, sudah pasti yang perlu dilihat dalam maqasid syariah ini adalah, pertama adalah mengenai hifzu ad-din, yaitu untuk kita menetapkan satu hukum itu kita perlu melihat bagaimana dia ada dalam maqasid syariahnya itu menjaga agama kita. Hifzu ad-din bermaksud menjaga agama kita, hifzuddin. Maka para alim ulama menyatakan kita untuk duduk diam di rumah ini salah satu maqasid syariahnya untuk menjaga agama kita. Kerana apa? Kita lihat kalau kita berdegil juga keluar di luar sana, berhimpun dengan masyarakat di sana, maka ini akan menjadikan satu pandangan yang buruk
pada masyarakat di luar sana bahwasanya kita ini sebagai umat Islam sepatutnya menjadi satu contoh suri tauladan yang baik. Kerana apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam juga adalah seorang ataupun seorang manusia yang menunjukkan satu suri tauladan yang baik dengan kita ma'ruf bahwasanya Nabi itu adalah rahmat bagi sekalian alam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri mengajarkan kepada para sahabat bagaimana berhadapan dengan situasi-situasi seperti ini. Seperti mana kisah yang kita tahu, kisah Sayyidina Umar Al-Khattab ketika mana beliau bersama rombongan hendak pergi ke negara Syam. Ketika itu beliau mendapat tahu bahwasanya berlaku satu wabak di Syam. Jadi apabila Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu wardah mendengar berita tersebut, maka beliau tidak meneruskan perjalanan ke Syam. Kerana apa? Baginda ataupun beliau tahu bagaimana ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, mana apabila berlaku satu tahun ataupun wabak di satu tempat itu, maka jangan kamu masukinya. Dan apabila kamu berada dalam satu kawasan yang mempunyai tahun, maka jangan kamu keluar daripadanya. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu sangat faham dan sangat tahu bagaimana menghadapi dengan situasi ini. Maka itulah pada hari ini, pada ketika ini para alim ulama meminta kita untuk duduk diam dalam rumah, bukan untuk menyusahkan kita, tapi melihat situasi yang hampir sama dengan keadaan bagaimana Sayyidina Umar Khattab tidak pergi ke negeri Syam pada ketika itu dan berpatah balik. Maka di sini kita melihat ada satu konsep kuarantin. Ini kita sebut dalam bahasa modernnya kuarantin lah. Jadi kita berbalik kepada maksud syariat tadi, inilah yang kita sebutkan sebagai menjaga agama kita, hifzuddin. Jadi kenapa para alim ulama memberikan kita saranan ataupun fatwa untuk kita duduk diam rumah? Perkara inilah, melihat kepada hifzuddin, untuk kita menjaga agama kita. Baik, yang kedua, sahabat-sahabat muslim muslimat yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, melalui maqasid syariah ini juga kita melihat dalam kita tujuan kita penetapan hukum ini adalah yang keduanya adalah hifzu an-nafs, hifzun nafs, untuk menjaga diri kita. Jadi di sini apabila kita ditegah atau dilarang untuk keluar rumah, dilarang untuk berkumpul-kumpul, bukanlah untuk menyusahkan kita tetapi untuk menjaga diri kita sendiri. Kerana apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadisnya, la darara wa la dirar. Janganlah kita membuat kemudaratan dan janganlah pula kita bermudaratan ini, konsep mudarat ini. La darara wa la dirar. Jangan melakukan kemudaratan, janganlah pula kita membalas kemudaratan. Jadi perkara-perkara inilah yang perlu kita jaga. Kerana apa? Apabila kita dinasihati untuk melakukan perkara-perkara seperti duduk di rumah ini, bukan hanya satu saranan kosong-kosong untuk kita membiarkan kita hanya di rumah menjadi bosan atau sebagainya, tapi ini adalah salah satu langkah untuk kita menjaga diri kita dan menjaga masyarakat, menjaga keluarga kita daripada dijangkiti penyakit-penyakit seperti ini. Jadi akhirnya kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala jenis bentuk dugaan kepada umat Islam pada ketika ini. Insya-Allah, wallahu taala ala wa alam. Hanya setakat itu dulu putusan pada ketika ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.